首相交棒时间表如今不见明朗，不知何时接过相位的拿督斯里安华以及西盟主席拿督斯里旺阿兹沙异口同声，促请各界尊重西盟主席理事会的议决，并强调政府将专注治理国家，不再纠结于交棒课题。尽管西盟主席理事会昨晚已就相位交接仪式拍板，但谣传依然有部分人士计划向首相施压，要求提前在五月交棒。安华今天受媒体询问时就促请各造尊重昨晚的决定，并强调身为公正党党魁，绝不允许任何人身攻击或质疑这项议决。Yang kita capai semalam adalah konsensus dan ini termasuk keputusan saya dan keadilan.Oleh demikian, Parti Keadilan secara seluruhannya harus hormat mematuhi keputusan tersebut dan rakan-rakan lain lah. Tapi saya boleh arah parti lah. Ya. Yang lain itu saya boleh gesa mereka supaya hormati keputusan.另一方面，也是公正党班登区国议员的西盟主席旺阿兹沙今早在选区出席活动时则向媒体表示，与其纠结在相位交接，政府现阶段将会把专注力放在其他事项，比如新冠肺炎疫情。Sebab kita ada rentetan bahawa lepas itu bahawa ekonomi kita akan terkesan dengan negatif lah, ya. Itu yang akan membawa kita satu fokus yang kita semua akan fokus.Atas itu sebab kita ada perjanjian bahawa akan ada peralihan itu telah disepakati semalam dan juga kita takkan bagaimana kalau tarikhnya adalah lepas APEC. Wang Azisha 说，政府将竭尽所能治理国家，修复国家所面对的问题。马新社电视采访报道。